warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiy rasulah. Qala Allah Ta'ala, innama yakhshallah min ibadihi ulama. Sadaqallahul azim. Yang bahagia Musi dan seluruh jawatan kuasa, kaki tangan, para pegawai masjid, seluruh para pimpinan masyarakat, para tetamu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tama marilah sama-sama kita melapaskan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita baru saja selesai menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ada di kalangan kita sehari dua ini sibuk untuk menghadap ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertua Agong. Alhamdulillah, kita baru saja selesai menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi malam ini insya-Allah malam-malam Rabu yang kedua bulan-bulan yang akan datang, sebagaimana timbalan pengurusi yang maklum tadi, saya diberi kesempatan untuk mengambil alih tempat Ustaz Ahmad Zakir seminggu. Hampir 2 minggu dia sudah meninggalkan kita, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi insya-Allah malam ni saya tak baca kitab lagi. InsyaAllah bulan depan, nanti penghujung kuliah nanti saya maklum kitab untuk kita baca pada bulan depan dan bulan-bulan yang akan datang. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, minggu lepas kita bincang ayat apa bang? Tajuk apa? Lupa dah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kita bincang yang pertama tentang ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, jangan kita mati melainkan matinya kita sebagai seorang Islam. Itu Al-Imran ayat 102. Malam ni saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, saya memilih surah Al-Fatir ayat 28. Ayat 28. Apa maksud, apa makna ayat yang saya baca tadi? Innama yakhshallah min ibadi ulama. Maksudnya innama, hanya saja, sesungguhnya di kalangan hamba-hamba aku yang takut kepada aku ialah ulama. Hanya saja, sesungguhnya di kalangan hamba-hamba aku yang takut kepada aku ialah ulama. Allah Ta'ala sebut kalimah perkataan ulama ni dalam Quran 2 kali. 2 tempat, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi malam ini tajuk kita ialah ulama. Saudara-saudara kalian. Apa maksud ulama? Apa makna ulama, saudara kalian? Kalau seseorang itu dia mengaji, bahagian apa dia mengaji? Business study. Jarang orang habaq kata mengaji bab perniagaan, jarang. Kita kata anak ambil kuas apa?
masuk universiti, business study. Business study tu mengaji buat mega lah. Habis dia mengaji balik, dia meniaga. Ataupun mak bapak dia pun orang meniaga. Dia tubuh syarikat. Ada dengan kelang, ada dengan meniaga, dengan gudang dia. Dia pun masuk Satuan Peniaga-Peniaga Melayu. Akhirnya dia pun jadi pemimpin kepada peniaga-peniaga Melayu, tokoh korporat, dan dia anugerahkan gelaran-gelaran kerana kejayaan dia di bidang perniagaan dia. Baik, untuk mudah saudara-saudara faham, itu seorang yang meniaga. Digelarlah berbagai-bagai tokoh korporat lah, itulah, inilah. Baik, kalau seseorang itu daripada kecil ini, umur 4-5 tahun, tak mengaji tadika bang, gelang si paku gelang, pulang marilah pulang, tak ngaji tadika, ngaji pasti. Assalamualaikum ummi, kami pergi sekolah, kami belajar Quran, kami belajar sunnah. Daripada kecil sedang-sedang. Lepas itu tak mengaji sekolah kebangsaan, mengaji seriti, mengaji tahfiz, apa lagi. Lepas tu masuk pondok ataupun masuk sekolah Arab. Tak cukup pergi mengaji di Kelantan, dulu pergi mengaji di India, di Pakistan, dulu pergi mengaji di Mekah, mengaji di Mesir, mengaji di Jordan, lalu mengaji di Yaman, Syria perang. Bila balik, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, bila balik, dia mengajar bertahun-tahun. Dia buka pondok, buka pusat pengajian bertahun-tahun, saudara-saudara kalian. Orang akan panggil apa? Ustaz. Orang akan panggil tok guru, saudara-saudara kalian. Imam Ghazali dia menakalkan dalam kitab Ihya hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama wa 'amila wa 'allama fazaka yuda'a 'indallahil 'azima. Apa maksudnya? Man ta'allama wa 'amila, seseorang yang belajar agama kemudian dia mengajar akan agama, yuda'a, kemudian dia menyuruh orang, dia berdakwah, dia mengajar orang, 'indallahil 'azima, maka Allah Subhanahu wa taala maka dia dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Al-Alamah Imam Ghazali sebut, dia menafsirkan indallahil azimah ini, seseorang itu yang belajar agama, mengajar agama, beramal dengan agama, mengajar orang bertahun-tahun, menyeru ke arah agama, indallahil azimah, dia dimuliakan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baiklah, nabi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nabi adalah merupakan pilihan Allah. Tapi yang ulama ini anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Pasal apa dipanggil indallahil azimah? Dimuliakan oleh Allah, dia anugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang mengaji agama, Insaniah, UKM, UM, UAE, fakulti pengajian Islam, saudara-saudara kalian. Indallahil azimah ini, kata Imam Ghazali, gelaran itu sendiri merupakan anugerah Allah Subhanahu wa taala. Gelaran itu sendiri, saudara-saudara kalian. Kita di Malaysia ni, di tanah Melayu ni, kita panggil ustaz, kita panggil tok guru, tidak? Ustaz, tok guru ni, ini merupakan indallahil azimah, satu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala.
Selatan Thailand dia panggil apa bang? Baba. Dia tak panggil Tok Guru, dia panggil Baba. Baba S panjang. Baba Karim, Baba Maknawi, Baba Makpiah apa semua. Baba ni bukan orang Melaka tak. Orang Melaka Baba tu istilah lain. Di Thailand dia panggil Baba. Naik pergi sampai Myanmar, Bangladesh, India, Pakistan, dia panggil Maulana. Gelaran itu saudara-saudara sekalian. Naik pergi sebelah Parsi, Iran, Iraq, sampai Kurdis, dia panggil apa? Ayatollah Khomeini. Ayatollah tu. Itu gelaran yang masyarakat dia bagi saudara-saudara sekalian. Pergi sebelah dunia Arab. Dunia Arab sampai ke Mesir, sampai ke Libya. Dia panggil Syekh, ya Syekh. Syekh, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Itu gelaran saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Pergi sebelah Eropah. London, Sepanyol, negeri orang putih. Ada kawan kita ni kaki mengaji tahu, bukan kaki tantau, kaki mengaji. Dia kerja kedutaan, tukar pergi mengaji, tukar kerja di London. Dia mesej kat saya, dia kata, Ustaz duduk di London ni nak mengaji tang mana? Saya kata tak payah, di sana ada Tok Guru. Tahu saudara sekalian, Cat Stevens, dia masuk Islam, dia tukar nama Yusuf Islam. Dia ada pondok dia, Madrasatul Huda. Hari Minggu pagi, Qamah, dia mengajak tafsir Fizilal Quran. Saya janggut sikit dia janggut sampai ke perut. Dia habis mengaji, pi nak salam dengan Tok Guru. Dia kata kat saya sini orang tak panggil Tok Guru, orang panggil brother. Brother Yusuf. Nampak tak? Brother tu satu gelaran saudara-saudara kalian. Saya pergi ceramah di Brunei. Dia tak panggil ustaz. Masa muda-muda tu dia panggil Awang Damik. Lah dah tua dah dia panggil Pehin, saudara-saudara sekalian. Saya pergi ceramah kat Indonesia. Indonesia. Dia tak panggil ustaz. Dulu kalau kita pakai lebay, pakai kepih hitam, dia panggil kiai. Kalau panggil sopan, pakai jubah, dia panggil abuya. Saudara-saudara sekalian. Nak sebutnya ustaz ke, Tok Guru ke, Maulana ke, brother ke, abuya ke, pehin ke, itu gelaran kemuliaan masyarakat kepada yang kata ulama tadi, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Saudara-saudara kalian, ada orang mengaji tasawuf sampai PhD, tapi orang tak panggil Tok Guru. Orang tak panggil Tok Guru, orang panggil Datuk, orang panggil Tan Sri, saudara sekalian. Tapi ada manusia oleh kerana dia yang kata ulama dia Tok Guru, walaupun dia ada Datuk Paduka, ada Datuk Sri, Tuan Guru, dia ada lagi Tuan Guru, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab ustaz, Tuan Guru itu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan lakon-lakon. Ada orang yang mengaji tasawuf, mengaji usuluddin, tapi orang tak panggil Tok Guru, orang tak panggil ustaz, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kerana itu merupakan anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Apa kata Imam Hasan Basri? Laulal ulama lisarin nas misla bihaihim. Apa maksudnya? Kalau tak ada ulama ni,
Kalau ulama ni tak ada, tok guru ni tak ada, ustaz ni tak ada, maka manusia itu seperti mana binatang, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita yang tahu haram halal, dosa pahala, syurga neraka, siapa yang bagi tahu kat kita bang? Ha? Engineer bagi tahu kat kita? Doktor bagi tahu kat kita? Ustaz, tok guru yang mai bagi tahu kat kita, saudara-saudara kalian, yang nak keluarkan kita daripada kejahilan, nak keluarkan kita daripada kegelapan. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Hadza halalun wa hadza haram. Ini halal, ini haram, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, al-alimu aminullah fil ardi. Bermula orang alim itu dipercayai oleh Allah di atas muka bumi ni. Maksud dia orang alim ni, saudara sekalian, dia merupakan kepercayaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain Rasulullah sebut apa? Al-ulama'u ummati ka'anbiya'i Bani Israel. Orang alim di kalangan umat kamu seperti mana Nabi di kalangan Bani Israel, saudara sekalian. Sebelum Rasulullah SAW, daripada Nabi Musa sehingga Nabi Isa, bila mati seorang Nabi, Allah Ta'ala utus seorang Nabi, saudara-saudara sekalian. Mati seorang Nabi, Allah Ta'ala utus seorang Nabi. Tetapi selepas kewafatan Rasulullah SAW, tidak ada lagi Nabi. Yang jadi galang ganti kepada Nabi ini ialah para ulama. Ni di kalangan umat, Nabi Muhammad SAW, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, Imam Ghazali dia membahagi ulama ni kepada dua. Daripada dua tu dia pecahlah ulama ni kepada dua. Kita bila mengaji agama, keluar pondok, balik masjid mengaji agama, kadang-kadang kita tak tahu menilai, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita tak tahu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Yang pertama kata Imam Ghazali, kata dia, ulama akhirat. Ulama akhirat ini ulama muttaqi, ulama yang sebenarnya, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Yang kedua, ulama usuk, ulama yang jahat, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Rasulullah kata apa? Wailul li ummati ulama isuk. Wailul li ummati ulama isuk. Aku paling takuti di kalangan umat aku ialah ulama yang jahat ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab ulama yang jahat ini, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, dia boleh memperdagangkan ayat Quran, dia boleh mempermainkan ayat-ayat Quran, dia boleh menjual ayat-ayat Quran itu, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Dia tidak ada siqah, dia tidak ada akhlak kepada ilmu itu, sehingga Allah Ta'ala menyatakan, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab wa yastaruna bihi samanan qalila ulaika yaquluna fi butunihim illa an-nar. Mereka yang meminda keterangan, yang menjual ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, akhirnya mereka tidak makan melainkan api neraka, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini ulama-ulama dunia, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kata Imam Ghazali, dia kata ulama-ulama dunia ni sebahagian, bukan semua, sebahagiannya ulama-ulama resmiyun. Apa maksud ulama-ulama resmiyun? Tahu ulama-ulama resmiyun? Tapi bukan semua, saudara-saudara kalian. Ulama-ulama
kerjaan ni saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Ulama-ulama resmi ni ulama-ulama kerjaan lah. Tapi bukan semua saudara-saudara kalian. Bukan semua kata dia. Ha? Yang kata ulama-ulama usuk ni saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kita ambil contoh lah RUU 355 itu. Ya. Pemerintah tanya, Tuan Datuk Sahibul Sama'ah, apa pandangan Tuan tentang akta yang dibawa di parlimen ni nak digubal? Datuk tu jawab apa? Dia kata ini bukan undang-undang Allah, ini bukan undang-undang Al-Quran, ini undang-undang Haji Hadi, kata dia. Nampak tak saudara-saudara sekalian? Baiklah, Haji Hadi dia tukang bawa ya usul tu 356 saudara-saudara sekalian. 3 tahun penjara, 6 sebatan, 5,000 hak sebelum ni yang ada ni saudara sekalian. Yang nak dibawa kepada 355 tu, 6 tu nak dipindah kepada 100. 100 tepat dah. 100 itu tepat dah saudara-saudara sekalian. Tepatlah, takkan minum arak narotan. Saya tak mau bahas dari segi akta. Tapi yang kata ulama-ulama suk ni saudara-saudara sekalian, nampak tak? Dia tak nak terima. Dia kata yang ada sudah patut, yang ada sudah baik, saudara sekalian. Yang ada ni bukan undang-undang syariah. Walaupun mahkamah syariah, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Ini dia saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Banyak lagi lah contoh-contoh saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Ini contoh dia. Tapi yang kata ulama-ulama yang sebenar ini saudara-saudara, ulama-ulama akhirat ini saudara-saudara dan juga sahabat sekalian, Imam Ahmad sebut apa? Iza sakata alim taqiyatan al-jahilu yajhal famata yatabayyanul haq. Apa maksud dia? Bila orang alim tu mendiamkan diri, bilakah kebenaran itu akan sampai saudara-saudara dan juga sahabat kita? Ulama yang sebenar, walaupun dicaci, dimarah saudara-saudara kalian, dia tetap menyatakan kebenaran. Tadi kita bawa kisah dalam parlimen. Bukan semua ulama kerjaan. Hak menteri ulama, hak menteri agama tu ulama. Mengaji pondok, mengaji Syria, mengaji Mesir, saudara-saudara sekalian, jadi mufti, dah jadi menteri, saudara-saudara sekalian. Dalam parlimen orang mempermainkan, orang soal jawab tentang ni akta RUU 355, saudara sekalian. Dia jawab apa? Dia kata kita dalam proses sedang gubal, kata dia. Ini serah kepada para hakim, para intelektual, mereka-mereka ahli undang-undang, dan akhir sekali kata dia, saya meletakkan keazaman sebelum saya mati, biarlah undang-undang ini boleh dilaksanakan. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian, hebat tak hebat jawapannya? Walaupun dia seorang menteri, walaupun dia pernah jadi mufti, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, sebab dia tidak menyembunyikan kebenaran itu, saudara-saudara kalian. Tapi ulama-ulama upahan, ini tidak memberi jaminan kepada sosial yang ada. Padahal Allah Ta'ala sebut, walakum fil qisasil hayatad dunya. Ini jaminan Allah Ta'ala, walakum fil qisasil hayatad dunya, terhadap hukum qisas. Ini undang-undang peraturan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi sebab itulah Imam Ghazali dia membahagikan ulama dunia dengan ulama akhirat ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat kalian, sebahagian besar daripada masyarakat kita, sebab betapa tebalnya sekular, hasil penjajahan yang melekat dalam jiwa kita, saudara kalian,
Bila ada ulama, ustaz, tok guru yang bercakap tentang siasah, tentang politik, ataupun masuk calon bertanding, saudara sekalian, ataupun tok guru, ustaz-ustaz ni terlibat dengan politik, dia kata habis dah, tak boleh pakai dah ustaz. Sebab apa? Sebab dia kata politik tu kotor. Saudara sekalian, dulu almarhum Ustaz Ahmad jadi calon, jadi calon. Ustaz Ahmad tu jadi calon, Tok Haji Saleh jadi calon, jumpa Allah dia kata habislah awak yang tok guru pergi campur, awak yang tok guru pergi terlibat dengan politik. Saudara sekalian, sebab kita duk faham politik tu kotor, politik tu kotor. Apa kata Arbakan? Apa kata Arbakan? Saudara sekalian, Arbakan kata apa? Dia kata kalau ulama, orang yang bertakwa, tidak terlibat dengan politik, biarkan kita kata politik itu kotor, mereka terlibat dengan politik. Jadi orang kotor yang terlibat dengan politik. Bila mereka menang, mereka berkuasa, apa jadi kepada rakyat? Saudara-saudara sekalian, padahal Rasulullah sebagai khalifah, saudara sekalian, Rasul sebut apa? Kana Bani Israel tasusuhumul anbiya. Yang jadi pemimpin kepada Bani Israel adalah para nabi, para rasul. Saudara sekalian, Rasulullah itu menjadi ketua, menjadi khalifah. Kita sebut khalifah, khalifah silat gayung. Saudara-saudara sekalian, 10 orang ahli syurga, 10 orang. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, apa lagi? Amr bin As, apa lagi saudara-saudara sekalian? Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Akhir sekali, hak nombor 10 tu Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman yang ahli perniagaan, dia yang tak jadi gubernur. Abu Bakar jadi khalifah, Umar jadi khalifah, Osman jadi khalifah, Ali jadi khalifah. Saudara sekalian, Abu Ubaidah jadi khalifah di Syam, Amr bin As jadi khalifah. Saudara-saudara dia juga khalifah tu, gubernur tu, pemimpin lah. Sebab kata Imam Ghazali, ad-din wa daulah, ad-din wa siyasah, agama dengan daulah, dengan negara ni tak boleh dipisahkan. Agama dengan siasat tak boleh dipisahkan, saudara-saudara sekalian. Ad-din wa daulah, kata dia umpama jasad dengan roh. Jasad dengan roh, saudara-saudara sekalian. Kalau jasad itu tidak ada roh, panggil apa? Mayat. Panggil jenazah ataupun panggil bangkai. Minta maaf kasar kataan saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sebut tadi saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ulama ni saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, dia merupakan galang ganti ketiadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al ulama warasatul anbiya, ataupun dalam hadis lain al ulama ummanaur rasul. Ulama ini menjadi waris pesaka kepada para nabi, para anbiya, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Al ulama ummanaur rasul. Ulama ini pemegang amanah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam hadis yang lain Rasul sebut apa? Afdhalun nasi mu'min alim. Sebaik-baik, seafdal-afdal, sebaik-baik di kalangan manusia ini, di kalangan orang mukmin ini ialah orang alim, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, akrimul ulama, muliakanlah olehmu akan ulama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan,
Inna, tadi kita baca, afdalun nasi mu'min alim. Sebaik-baik seabdal-abdal di kalangan orang mukmin adalah orang alim, saudara sekalian. Sebab apa yang disebut mereka ni afdal, sebaik-baik di kalangan orang mukmin, saudara-saudara sekalian? Kata Imam Ghazali, paling kurang makam mereka salihin. Salihin. Salihin apa? Orang yang saleh, saudara sekalian. Paling tinggi makam mereka mukharrabin. Apa mukharrabin? Hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena berpuluh-puluh tahun. Berpuluh-puluh tahun. Mereka mengajar pagi, petang, siang, malam. Mereka beribadat, saudara-saudara sekalian. Doa mereka mustajab. Doa mereka dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka membimbing kita, saudara-saudara, dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man zara aliman faka'annama zarani, wa man safaha aliman faka'annama safahani, wa man jalasa aliman faka'annama jalasani fid dunya, wa man jalasani fid dunya aslatau ma'i yaumal qiyamah. Apa maksudnya? Barang siapa yang ziarah orang alim, Rasulullah kata apa? Man zara aliman faka'annama zarani. Barang siapa yang ziarah orang alim, sebagaimana dia ziarah aku. Ziarah orang alim maksudnya sama ada dia hidup ataupun sesudah dia mati, kita ziarah kubur dia, saudara-saudara. Rasulullah kata sebagaimana dia ziarah aku. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kita buat program pergi ziarah Tok Guru. Sama ada Tok Guru tu masih hidup. Kita buat program pergi ziarah makam-makam Tok Guru, saudara-saudara kalian. Kita mengaji Hidayatul Salikin, Siratul Salikin, Hidayatul Salikin, Bidayatul Hidayah. Siapa yang tulis? Tak ingat. Ada dalam jadual? Syekh Abdul Samad Palembang. Tahu jasad dia? Tak tahu. Di mana dia syahid? Panjang cerita. Di Bamprep, di Cenok, saudara-saudara sekalian. Di situ ada kuburnya. Tahu Syekh Daud, kita duduk ngaji kitab Musholli tu. Tahu Telaga Syekh Daud? Telaga Lailatul Qadar. Tahu di mana kubur Syekh Daud, saudara-saudara sekalian? Tak tahu. Ziarah orang alim sebagaimana ziarah aku. Apalagi hadis tadi, saudara-saudara sekalian. Wa man safaha aliman faka'annama safahani. Barang siapa yang berjabat tangan dengan orang alim, sebagaimana berjabat tangan dengan aku. Sebagaimana berjabat tangan dengan aku. Kita nak berjabat tangan dengan Tok Guru, rasa payah, rasa susah, saudara sekalian. Tapi kalau raja, kalau pembesar mai, beratuk, pecah peluh. Bukan cakap salam, tu dia punya. Sekalian, dia boleh bagi syafaat lagi dah. Nampak gelap. Awal lagi orang tabita tak habis lagi. Dia lajak sikit lagi, saudara sekalian. Saya kuliah di jabatan-jabatan kerajaan. Ni bulan ni PKP tak boleh pergi lah Kuala Lumpur. Ni bulan tidak ujung bulan lepas Kuala Lumpur, Selangor. Hari tu pegawai-pegawai ni bagi tahu. Dia kata, ustaz, kami nak habiskan bajet. Bajet ada lagi. Dia bawa pegawai dia pergi melancong kat mana? Phnom Penh. Melawat Angkor Wat. Pegawai duk cerita kat saya. Saya kata, tuan, pergi melancong Angkor Wat, boleh sembahyang sunat ke? Tu di kuih tu.
Tok Sami itu boleh bagi tazkirah tak? Ni hak pegawai, hak pengarah, tidak ada fikrah Islam, saudara sekalian. Hang bawa lah main melawat pondok-pondok, jumpa Tok Guru, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Saya masih ingat tahun berapa Fadilatul Syekh Dr. Yusuf Qardawi, dia datang ke negara kita. Dia dianugerah tokoh Hijratul Rasul. Petang tu live TV3, malam tu kuliah khas, ceramah dia di Masjid Negeri Shah Alam, saudara sekalian. Waktu tu pun usia dia dah 80-an, sekarang 90-an. Bertungkat, serban dia letak atas kepala. Ada beberapa orang saja yang bangun, yang sambut dia. Saudara-saudara, orang tak salam pun. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Padahal dia tu presiden Persatuan Ulama sedunia. Masya Allah, saudara sekalian. Wa man jalasa aliman faka'annama jalasani. Dan barang siapa yang duduk dalam majlis ulama, maka dia akan duduk dalam majlis bersama-sama dengan aku. Fi dunia, di dunia ni kita duduk dalam majlis ulama, saudara-saudara sekalian, maka besok kita akan duduk bersama-sama majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi, sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majana. Qalu ya Rasulullah man hum? Qala man kana fi qalbihi min hubbil ulama misqalu zarrah wa inna minan nas unasan yadkhulunan nar man jana. Qalu ya Rasulullah man hum? Qala man kana fi qalbihi min ba'dil ulama'i misqalu. Apa maksud dia? Sesungguhnya ada di kalangan manusia yang masuk syurga percuma ya. Rasulullah kata apa? Sesungguhnya ni di kalangan manusia ni, inna minan nas unasan yadkhulu jannah. Ni di kalangan manusia ni masuk syurga percuma ya. Lalu para sahabat tanya, qalu ya Rasulullah, siapa di kalangan mereka ya Rasulullah? Siapa di kalangan mereka? Lalu Rasulullah menjawab, mereka yang di dalam hatinya terdapat rasa cinta, rasa kasih kepada ulama. Siapa yang ada kasih, yang ada cinta kepada ulama, walaupun sebesar zarah, sebutir debu, sebesar zarah, maka dia masuk syurga dengan percuma, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini yang pertama, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Yang kedua, dan sesungguhnya ada di kalangan manusia yang masuk neraka dengan percuma. Ada pula di kalangan manusia masuk neraka ni dengan percuma, saudara-saudara kalian. Lalu mereka tanya, wahai Rasulullah, siapa di kalangan mereka yang masuk neraka percuma ni? Lalu baginda bersabda, mereka yang terdapat di dalam hatinya rasa benci sebesar biji zarah. Tu benci kepada ulama, bukan banyak dah, sebesar zarah saja, rasa benci, rasa meluat. Dia hina, dia caci ulama, saudara-saudara kalian, maka percuma saja masuk neraka, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Bulan Ogos baru ni, bulan Ogos, 31 Ogos, saya forum tentang ulama dalam sorotan kemerdekaan. Ulama dalam kemerdekaan, saudara-saudara kalian. Saya cerita Syekh Daud. Syekh Daud
Tu yang karang kitab Musalli, Kifayatul Muhtar, Kifayatul Muhtadi, Kifayatul Khulam semua ni. Tu Syekh Daud. Berpuluh tahun lawan dengan Inggeris, lawan dengan Siam. Berdayung perahu dengan mengharungi lautan Hindi, menuntut kemerdekaan. Saudara sekalian, tak apalah. Habis saya ceramah, si Pulan tu kata kat saya, saudara sekalian, dia kata, ustaz dia sebut kitab Musalli itu sesat, dia kata. Masya Allah, dia kata kerana kitab Musalli itu sesat, tu hak Syekh Daud tulis itu sesat, dia kata. Saya kata kat dia, bang, abang tahu tak Syekh Daud ni tahu tak? Tak tahu. Syekh Daud ni, saya kata kat dia, yang bagi gelaran tu bukan Raja Siam. Al-alim, al-alamah, al-faqih. Allah. Kerajaan Osmaniyah, Empire Osmaniyah yang bagi gelaran al-alim, al-alamah, al-faqih, al-mufassirin, al-muhaddisin. 100 lebih kitab. Saya kata, bang, kitab Musalli Hanifih tu bang kata sesat, abang baca tak? Tak baca. Kalau kita baca pun tak, ngaji pun tak, sesat tak mana? Saya tanya dia. Nampak tak ni? Nampak tak saudara-saudara dia juga, sahabat kalian? Ini orang yang benci kepada ulama. Sebab tu kita tengok saudara-saudara kalian. Kita tengok saudara kalian. Gambang Tok Guru jadi. Dia kelun. Kepala Tok Guru. Badan dewa mana pun tak tahu. Padri mana pun tak tahu. Badan anjin. Allah. Sedap. Ni sehari dua ni ustaz dah pergi. 2 malam 3 malam dah anak murid dia baca Quran. Adalah golongan-golongan yang tak setuju ini ajaran sesat lah, itulah bid'ah lah. Wa'iyadzubillah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, dalam hadis yang lain Rasulullah sebut apa? Wa man azani ilman la'anatuhu malaikatu wa yalqallah yaumal qiyamah. Barang siapa yang mensakit hati, yang menyakiti akan ulama, wa yalqallah yaumal qiyamah. Wa man azani ilman la'anatuhu malaikatu, barang siapa yang menyakiti akan ulama maka dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yalqallah yaumal qiyamah, sehingga kiamat. Bukan saja tak ada keberkatan, hilangnya keberkatan dalam hidup saudara-saudara kalian, tapi hidup dia itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Sebab ulama ni yang kata afdalun nasi mu'min alim, saudara sekalian. Seabdal-abdal di kalangan orang mukmin ni orang alim. Kenal Datuk Dr. Harudin, kenal? Kenal? Tak kenal? Orang Hindu kan? Orang mana? Orang Hindu pun kenal? Datuk Dr. Harudin, masa dia hidup saya cerita, orang rakam dia marah kat saya. Dia pun dah meninggal, saudara-saudara kalian. Waktu tu ada persidangan ulama-ulama di Nusantara. Nusantara, di Balai Islam di Kelantan. Saya hadir, ramai tutup guru ulama-ulama Nusantara daripada Brunei, daripada Indonesia, petani hadir. Kan? Bila saya jumpa dia, saya kata, Datuk, boleh jumpa? Dia kata, hari ni saya bawa sangat, pagi esok awal hamai dia. Antar mai pagi esok dia. Tengah hari petang bawa nak balik Kuala Lumpur. Pagi lepas subuh saya pergi lah, pergi tempat dia menginap, saudara sekalian. Dia ada pembantu peribadi dia duduk tunggu depan. Bila saya pergi, hak pembantu dia kata apa? Dia kata, Ustaz, anda kena 7 sampai 7.30 baru boleh jumpa. Kata pasal apa? Dia kata, Ustaz, Datuk,
Harun. Tiap-tiap pagi dia mengulang Quran dia paling kurang 3 juzuk. Ni bulan biasa. Bulan Ramadan 10 juzuk. Bulan Ramadan 3 hari dia khatam. Bulan biasa 10 hari dia khatam. Sehari 3 juzuk. Saya pun tunggu lah. Sampai 7.30. Dia kata boleh masuk. Bila masuk dia pun buat tamat kalimatul Rabb. Dia baca doa. Saya kata Datuk, duk mengulang Quran pagi-pagi ni berapa lama? Dia kata lah pun aku 70 lebih dah. Dia kata 50 tahun lebih dia dah. 50 tahun lebih. Kalau dia tinggal dia khawda. Allah, saudara-saudara dia juga sahabat-sahabat kalian. Ni yang kata ulama ni. Saudara-saudara kalian. Almarhum Toko Haji Saleh. Meninggal dah. Kita kenal saudara sekalian. Saya waktu tu jadi penasihat desa sekolah-sekolah agama rakyat pondok-pondok. CP siang dia mengajar, pagi, petang, siang, malam. Kita nak jumpa, nak bincang dengan dia. Dia kata hamai lah, pukul 3.30, pukul 4 hamai. Dia kata kat saya, kawan hamai dengan saya. Dia kata Tok Guru Somai pukul 3, pukul 4. Anda tak tahu. Dia orang awam, dia bukan tahu. Dia kata mana Sabah, anda tak tahu tak sama. Dia kata kalau anda sampai rumah nak, kita telefon. Nombor handphone. Bukan handphone nak, nombor telefon. Saya pukul 3.30 sampai. Dua beberapa hari sampai 3.30. Telefon dia buka pintu. Baiklah. Tahu? Saya kata kat dia, Tok Guru bangun pukul berapa? Bangun pukul berapa? Dia kata paling awal pun pukul 3 lah. 3.30. Pukul 3 dah bangun lah. Bangun buat apa? Main internet ke? Main Facebook ke? Bangun semayang tahajud. Berapa rakaat dia semayang? Lepas tu dia baca Quran. Saudara-saudara dia juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Saya kata Tok Guru hak duk bangun pukul 3, pukul 4 ni. Wirid baca Quran sampai subuh ni. Berapa lama ni? Dia kata lah pun aku 70, 80 dah umur. Dia kata ada aku 50, 60 tahun ada aku. Saudara-saudara dia juga sahabat kalian. Siapa lagi? Hak hidup tu Pak Nyang Izzuddin. Hari-hari puasa. Pilah umur dia. Kalau dia tak baca Quran, dia duduk semayang. Kalau dia tak semayang, dia duduk mengajar saudara-saudara. Ataupun dia tengok kitab. Allah. Pilah tu Tok Haji Yusuf, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Saya tak nak cerita lebih-lebih sangat saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi sebab itulah Allah Ta'ala muliakan mereka. Kalau kita hina, kita caci mereka saudara-saudara kalian, kita akan dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sehingga kiamat saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Baiklah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Nak sebutnya saudara-saudara dan juga sahabat kalian, Nabi dipanggil wafat. Nabi dipanggil wafat. Raja dipanggil mangkat. Ulama tu guru pun mati, bukan dia tak mati. Dia pun manusia saudara-saudara kalian. Innaka maitun wa innahum maitun. Rasulullah kata apa? Sesungguhnya aku akan mati. Wa innahum, semua kamu akan mati saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Begitu juga ulama ni saudara kalian. Mereka pun mati. Mereka pun mati saudara-saudara kalian. Al-mautul ulama zulmatun fid din. Matinya ulama gelap. Zulumat, gelap akan agama ni. Maksud bila mati Tok Guru, mati orang alim ni, terpadam lampu saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Terpadamnya lampu saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Saudara, kalau raja mangkat, ada majlis pertabalan raja-raja. Tapi Tok Guru mati, saudara kalian, anak dia boleh ganti dia? Belum tentu saudara-saudara kalian. Kalau DO pencen,
Ada ADU. Bukan D24, 28 tak. G berapa? G berapa? 57. Ingat pegawai tinggi kerajaan. Saya tak apa lepas pondok ya. Maksudnya ada orang boleh ganti. Sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Mati ulama ni saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Iza mata alimun bakat alaihi samawati wal ard sab'ina yawman. Apabila mati orang alim, bila mati orang alim, menangis ke atasnya, ke atas jasad orang alim itu 7 tala langit, 7 tala bumi, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Bila mati orang alim, menangis ke atasnya, ke atas jasad orang alim tadi, 7 tala langit, 7 tala bumi, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sufyan As-Sawri, dia kata yang menangis itu adalah ni 7 tala langit, 7 tala bumi. Hak langit ni, saudara-saudara kalian, yang duduk di langit tu menangis ni 7 tala langit, 7 tala bumi ialah para malaikat, penghuni-penghuni langit, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Kata Sufyan As-Sawri, hujan renyai-renyai, hujan gerimis, hujan renyai-renyai itu adalah tangisan penduduk langit, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kalau saya cerita Imam Ahmad ribuan tahun berlalu, lama dah itu cerita kita. Tok Guru ni Aziz pergi Kota Baru, tak pergi. Saya malam tu kuliah di Perlis. Dalam jalan kuliah balik, dapat mesej. Sampai rumah, suruh orang perempuan siap. Allah, tu daripada gerik ni, jam daripada gerik ni. Kata ya Allah, sedang aflan. Sampai Pasir Ho, Pasir apa semua, berapa kilometer nak sampai Pulau Melaka? Saksikan 7 kilometer. Sedang aflan. Cuaca yang mendung, mendung cuaca, sedang sekali. Hujan gerimis, hujan kenyang-kenyang, sedang sekali. Tumpang bah majlis bandaran angkut, sedang sekali. Sempat semayang, lepas semayang bila jenazah keluar, terukir kalimah Allah. Orang pakat duk tanggap nama. Ada yang kata edit. Siapa yang edit? Video edit di awal nak? Sedang-sedang terukir kalimah Allah. Allah, saudara-saudara dan juga hujan gerimis, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Itu almarhum Tok Guru ni Aziz. Allah. Tok Guru Haji Saleh pergi ziarah? Tak pergi? Allah. Saya pergi, saudara-saudara kalian. Ulama-ulama ramai Tok Guru daripada petani, termasuklah Ustaz Mak Yaakob, Tok Guru Jadi, Ustaz ni, pihak-pihak pegawai istana dan sebagainya. Orang letak kerusi BBIP duduk dalam kemah, tapi Tok Guru ni duduk tengah laman. Pasal apa? Ni hujan gerimis ni, bila kena sikit, dapat sikit, basah sikit, sapu muka. Itu almarhum Tok Guru Haji Saleh, saudara-saudara kalian. Limpahan manusia yang hadir. Kemarin dulu, tak pergi pakai panjang, saudara-saudara kalian. Tak pergi pakai panjang. Setengah dia tak tahu apa pun. Padahal WhatsApp apa hari dah, WhatsApp berita pun sebut, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Ustaz Rafi'i, Tuan Guru Haji Rafi'i ni, dia muda sikit pada saya. Sama masa mengaji kat Tok Guru Umak di Pondok Lanai dulu, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Saya semayang yang pertama di masjid, yang kedua, yang ketiga, akhirnya bila keluar jasad dia,
Saya pun keluar dah duduk di laman masjid. Mulalah hujan gerimis saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Bukan saja manusia, kucing. Kucing. Tu kita tengok tu. Kan? Saya tanya budak-budak baca Quran, betul ke kucing ni? Kan? Lah dia kata kami duduk baca Quran, kucing mai. Allah. Burung mari. Masya Allah. Saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Ini yang kata bila mati orang alim menangis. Tujuh tala langit, tujuh tala bumi, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam hadis yang lain Rasulullah sebut apa? Man lam yahzan bi mautin alim fahuwa munafik, munafik, munafik. Allah. Apa maksudnya? Bila mati orang alim, sepatutnya kita bersedih. Man lam yahzan bi mautil alim, bila mati orang alim ni sepatutnya kita bersedih. Saudara-saudara sekalian, kita menangis bila mati orang alim ni, bila terpadamnya lampu ni, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Tetapi bagi orang-orang munafik ni, mereka seronok, mereka bergembira. Dia kata mampu dah, mati dah, saudara-saudara kalian. Mereka menzahirkan dalam Facebook, dalam internet, macam-macam mereka caci, mereka cerca saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Allah. Hari syahidnya Al-Syahid Syekh Qutb, saudara-saudara kalian. Amerika meraihkan, dia panggil pesta tu, hari kematian Syekh Qutb, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah. Hari kematian tu Syekh Umar Mu'tar, saudara sekalian, bila dia ditali gantungkan, London, British, Jerman, pesta, saudara-saudara kalian. Begitu juga di kalangan orang-orang yang munafik ini, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, mereka melahirkan kegembiraan. Mak kita mati, kita sedih. Ayah kita mati, kita sedih. Cucu kita mati, lagi sedih. Lagi sedih cucu kita mati. Lagi sedih. Saya masa Datuk Dr. Harundin, saya duduk di Kemboja, korban raya haji, kosong-kosong pendalaman, bukan ada talian, tak ada lain. Bila sampai di Phnom Penh, singgah makan di Phnom Penh, dia semua nasi ayam belakang. Jumpa kawan-kawan, dia kata, Syekh, anda tak tahu Datuk Harundin meninggal di mana? California. Dia sebut-sebut kata mati tu, meramu-ramu dengan teriak tangis. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Sebab dia guru kita, dia murabi kita, dia pimpinan kita, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Masya Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi, tapi bagi orang-orang munafik, maka tidak bersedih, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat, dalam doa kita, apa yang kita doa? Allahumma ja'alna min ahlil khair. Dalam doa kita, wa aminna min ahlil khair. Apa maksud dia? Ya Allah, masuklah kami, gulunglah kami bersama ahlil khair. Maksud ahli khair ni orang yang soleh, orang yang soleh, saudara-saudara sekalian. Maksud ni di kalangan ulama yang muttaqin. Wa amitna min ahli khair, dan matilah kami ni bersama dengan ahli khair, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Kitab yang akan kita pilih ni, dia ada satu bab besok, saudara kalian. Ni tentang doa yang saya baca ni. Kenal Dr. Ali Hanafi? Tak kenal? Kenal. Saya ziarah masa dia sakit. Dia kata, Pozi, kalau aku mati, esok hampir tanamlah, bawalah pergi tanam di Muassasah Darul Ulum. Pasal apa? Dia kata, hang tak baca doa tadi, Allahumma ja'alna min ahlil khair wa amina min ahlil khair.
Padahal kubur belakang rumah dia. Kubur belakang rumah dia. Sebab di muasasah tu ada kubur Ustaz Azin, ada kubur Ustaz Izan, ada kubur ulama-ulama saudara sekalian. Mati ni dulu kemudian. Dia minta walaupun mati nak duduk dengan ulama. Dahlah masa hidup tu kita nak bersama dengan ulama saudara-saudara sekalian. Ustaz Rafi'i dia wasiat tanam bersebelahan dengan guru dia. Tok guru Jumat tu saudara-saudara sekalian. Allah. Ustaz Bakar Warak tanam situ. Tu para syuhada Memali tanam situ, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Allah, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi sebab itulah saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Dalam hadis yang lain saya, uhibbul ulama walakin kasih ni uhibbul ulama, uhibbus salihin. Kita kasih kepada ulama, kita kasih kepada orang soleh ni. Walaupun kita bukan di kalangan mereka, kita bukan orang alim, kadang-kadang kita bukan orang soleh pun, kan? Tetapi kita harap apa? Walakin syafa'atun, kita mengharapkan syafaat daripada mereka. Yasma'u yaumal qiyamah summal anbiya summal ulama. Saudara-saudara sekalian, besok di akhirat dibenarkan memberi syafaat, ya, memberi syafaat para anbiya, para ulama. Lama tak pergi umrah. Lama tak pergi umrah. Berapa bulan dah? Baiklah. Bulan 3 kata pun sepatutnya bulan puasa pergi umrah. Hak tahun lepas saya pergi umrah. Anak-anak murid saya ni mengaji di Ummul Qura. Jalan kita nak pergi Mina tu. Hari itu pergi ziarah anak-anak murid. Pergi daerah Ummul Qura. Pergi Jerman dengan Syekh Abdul Rahman Sudais. Dia pensyarah itu Ummul Qura. Kebetulan dia pun pergi. Anak murid saya bawa masuk ke bilik dia. Dia jamu zam-zam, jamu kuih. Allah. Dapat berjumpa dengan dia. Imam nombor 1 bang. Mulut dia ni sentiasa baca Quran. Mulut dia tu selang-seli dengan bercakap sepatah dua, mulut dia sentiasa baca Quran. Bila habis nak berpisah, kita peluk, dia kata apa kat saya? Ya Syekh, syafaat. Ana syafaat. Dia tu imam nombor 1, alim Al-Quran. Makna kata bila dia berjumpa, kita berjumpa Tok Guru tak minta syafaat. Jumpa ustaz, saudara-saudara sekalian. Dia sebut no, syafaat, saudara-saudara sekalian. Dia tu mengharapkan syafaat. Ni daripada ulama ni, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat sekalian. Sebab itulah kita nak dapat syafaat, paling kurangnya man a'ana 'aliman aw muta'aliman walau bi syarbatin ma'in faka'annama bana ka'bata sab'ina marrah. Barang siapa yang menolong orang alim ataupun seorang yang belajar ilmu walaupun sedegu ayam, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, ataupun dalam hadis yang lain saudara-saudara dan juga sahabat kalian, ala wa in man a'ani ilman bidarham bisyaratahu malaikatu inda naz'i ruhihi bijannati. Barang siapa yang menolong orang alim, saudara sekalian, dia nak buat sekolah ke, dia nak buat pondok ke, kita tolong orang ringgit, kita wakaf tanah untuk dia, kita bantu dia, kita tolong dia, saudara sekalian, walaupun 1 dirham. Allah. Besok ketika roh kita keluar, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian, bisyaratahu malaikatu inda nazai ruhil bil jannah, maka malaikat akan membawa roh kita ke syurga, saudara-saudara dan juga sahabat-sahabat kalian. Jadi wallahu alam. Terima kasih banyak. Masa yang tidak mengizinkan kepada kita, saudara-saudara kalian, kita masih lagi terikat dengan SOP ini, saudara-saudara dan juga sahabat kalian. Jadi nak rasa sekadar itu, wallahu alam. InsyaAllah saya sebutkan tadi, saudara-saudara kalian,
bulan depan saya malam hak mai 6 hari bulan itu dapat tengok saudara-saudara kalian. Daripada Tok Guru Isaudin, Ustaz Nan, Tok Guru Hajinan, Ustaz Ali Nasir, banyak juga Tok Guru ni saudara-saudara kalian, Ustaz Tayyib Azmuddin dan kawan-kawan saya semua. Saya pun tengok kitab-kitab, ada tafsir, ada hadis, ada kitab akidah dan sebagainya, Ustaz Muttalib Ma'ruf dan sebagainya. Jadi saya mencadangkan untuk nak baca kitab iaitu Tazkirah Al-Qurtubi. Nama kitab tu Tazkirah Al-Qurtubi. Kitab ni kitab Arab, sudah diterjemah ke dalam bahasa Melayu. Ada keluaran daripada Indonesia, ada keluaran Pusaka Nasional, saudara-saudara sekalian. Kita kenal tafsir Al-Qurtubi. Kalau orang mengaji dia tahulah tafsir Qurtubi, tafsir Jalalain, tafsir banyak tafsir Syekh Qutub. Dan Tazkirah Al-Qurtubi ni dia antara kitab-kitab yang terkenal saudara-saudara sekalian. Saya tengok tak ada lagi nama kitab tu. Dia ditulis oleh Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Faqih Al-Mufassirin Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Qurtubi. Dia wafat pada tahun 761 Hijrah. Jadi Tazkirah Al-Qurtubi ini diterjemah jadi 2 jilid. Dia yang pertama membicarakan tentang kematian. Yang kedua tentang roh. Ni roh, saudara sekalian. Lepas tu alam kubur. Lepas tu tanda kiamat, tiupan sangkakala. Ada masjid yang saya mengajar dah 3 tahun, bab kematian tu tak habis lagi bab kematian. InsyaAllah bulan depan kita mula. Dia bukan nak talaki. Faham talaki? Talaki ni daripada satu kalimah ke satu kalimah, satu ayat ke satu ayat. Jadi saya nak bedah kitab tu. Saya gabung jalin antara yang lama dengan yang baru. Antara yang lama yang baru. Saya pun ada pondok, ada pusat pengajian. Saya pun mengajar Aqidatun Najin, banyak kitab-kitab lama saudara sekalian. Tapi saya juga sebagai seorang dai. Mungkin tok guru lain dia tak pergi ceramah, dia tak kontina. Tapi saya ceramah dia tak kontina. Ceramah kat Iban, duduk dengan Iban di rumah panjang. Saudara-saudara sekalian, ni bertahun-tahun. Jadi insya-Allah saudara-saudara sekalian, bulan depan nanti saya WhatsApp. Bagi siapa yang berkemampuan, dia boleh beli, dia boleh dapatkan kitab ni, iaitu Tazkirah Al-Qurtubi, saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Insya-Allah bulan depan ni 11 bulan hari Rabu, insya-Allah kita berjumpa lagi saudara-saudara dan juga sahabat sekalian. Jadi sebelum kita baca doa sikit, malam ni pun ada saya letak tong di belakang sana, Jadi saya mengharapkan sumbangan sedekah wakaf daripada saudara-saudara sekalian untuk bangunkan Ma'had As-Salihin sebagaimana 6 hari bulan lepas yang saya maklumkan. InsyaAllah saya harap sangat-sangat sumbangan daripada saudara-saudara sekalian. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma inna nas'aluka salamata fid din wa 'afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil 'ilmi wa ziyadatan fil 'ilmi. Allahumma ij'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ij'alna min ahli al-khair wa aminna min ahli al-khair. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-'ilmi. Allahumma ij'alna min ahli as-sadaqah. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ahu batilan warzuqna. Ya muqallibal qulub sabbir amri wa ta'ati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.